남주 같이 되었다 예 누님 크리스마스 망함 Slow. Bung storm lah kat makai. Jaga kita tu di udan. Speaker mana? Aduh, sedih ni boleh ni. Kita kan hilang tu. Ini, aduh, ada. Bagi dia, bagi dia. Kita jual pada lagi. Kita jual pada Ayah, gari tambah tu. Bila tu kau biar aku jaga kan? Nah, kasih. Kalau tak lima lima, lebih banyak ni. Busu mana? Tahu aja. Kurang mie kalau. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn